Bagi sesetengah masyarakat yang terkenal dengan resipi masakan, nama makanan saja sudah mampu dijadikan simbol yang sinonim dengan identiti mereka. Sebut orang Itali, kita membayangkan pizza. Sushi, kita bayangkan masyarakat Jepun. Masakan kari, wanita India leka memasak di dapur terus bermain dalam kepala. Begitulah sinonimnya sesetengah jenis masakan dengan identiti masyarakat. Walau bagaimanapun bukan semua tanggapan kita tepat. Ada beberapa makanan tradisi yang selama ini kita salah anggap asal-usulnya. Di sini, kami akan senaraikan 3 makanan tradisi masyarakat dunia yang salah asal-usulnya yang mungkin anda tak tahu. Teruskan menonton dan sebelum itu, jangan lupa ikuti channel kami. Yang pertama adalah kentang goreng French fries. Kentang goreng atau French fries sudah jadi hidangan sampingan utama di majoriti restoran masakan segera. Selain itu, kedai-kedai makanan Western persendirian tempatan juga gemar menjadikan French fries sebagai hidangan tepi wajib. Dirujuk sebagai French fries atau kentang goreng Perancis, pasti tidak ramai yang tahu bahawa kentang goreng ini sebenarnya bukanlah dari Perancis. Belgium sebenarnya. Ada satu masyarakat yang tinggal di Lembah Mies, Belgium bertutur dalam bahasa Perancis sebagai bahasa pertuturan mereka. Setiap kali tiba musim sejuk, ekoran kesukaran mendapatkan bahan mentah, mereka akan menjadikan kentang sebagai diet utama mereka. Dinamakan sebagai frites, menggunakan istilah Perancis, goreng. Menu berasaskan kentang itu menjadi antara makanan popular ketika bekalan sukar diperoleh. Frites mula popular di kalangan tentera Amerika yang berkhidmat di Belgium dalam Perang Dunia Pertama. Bila dah popular, tentera Amerika terus merujuk masakan itu sebagai French fries, mungkin disebabkan bahasa masyarakat di sana. Lama-kelamaan istilah French fries itu pun mula digunakan bagi merujuk kentang goreng, walaupun kredit sebenar harus diberikan kepada orang Belgium yang bertutur bahasa Perancis. Seterusnya adalah sushi. Sebut sushi, ingat Jepun kan? Bagaimana kalau kami katakan sushi sebenarnya berasal dari China? Sekitar pada abad ke-5 sehingga ke-3 sebelum Masihi. Masyarakat di China yang digelarkan sebagai etnik Bayu menjalankan kegiatan menanam padi sebagai punca utama pendapatan mereka. Ekoran waktu kerja yang panjang serta rumah yang jauh dari sawah, mereka mencipta teknik yang memelihara bekalan makanan ketika bekerja setiap hari. Masyarakat Bayu menapaikan ikan yang akan dimakan, menggunakan campuran nasi dan garam. Nasi bercampur garam tadi bertindak sebagai pengawet yang melindungi kualiti ikan itu. Apabila tiba waktu makan, ikan tadi akan dimakan. Nasi bercampur garam yang dijadikan pengawet akan dibuang. Hidangan itu dikenali sebagai narezushi di kalangan mereka yang tahu menghasilkannya. Daripada asas teknik inilah beberapa penambahbaikan diperkenalkan. Orang Jepun mula mengetahui teknik pengawetan ini, memperbaiki teknik ini menggunakan cuka sebagai pengawet menggantikan garam. Penggunaan cuka membolehkan nasi yang biasanya dibuang turut dimakan bersama ikan yang diawet ekoran rasanya yang lebih enak dan kurang masin. Menjadi satu santapan yang lebih lengkap, kerana budaya memakan nasi merupakan satu kebiasaan orang Jepun, walaupun berasal dari China. Sushi yang diperbaiki kini cukup sinonim dengan masyarakat Jepun, sehinggakan istilah sushi juga datang dari bahasa Jepun, merujuk kepada nasi yang diawetkan cuka. Berada pada nombor 3 adalah Vindaloo. Nama masakan Vindaloo masyarakat India mungkin kurang popular di kalangan majoriti masyarakat Malaysia berbanding beberapa masakan lain, tetapi bagi komuniti masyarakat India, Vindaloo merupakan antara resipi yang cukup layak dianggap tradisi. Namanya pun dah berbunyi, India bukan. Asal masakan yang cukup dekat dengan masyarakat India ini sebenarnya diperkenalkan penjajah Portugis yang hadir ke Goa, India sekitar abad ke-15, popular di kalangan penganut Kristian di sana. Vindaloo asalnya adalah hidangan berasaskan tomato, agak berbeza dengan masakan kari yang biasa kita kenali sekarang. Nama sebenarnya Carne Vina de Arroz, sejenis hidangan popular masyarakat Portugis yang kemudiannya diadaptasi oleh masyarakat India mengikut selera tempatan. Carne Vina de Arroz menggunakan gabungan daging dan tomato yang diadun dengan pelbagai rempah dan wain, dicipta oleh masyarakat Madeira di Portugal asalnya menggunakan daging hinze, memberikan nama resipi itu Carne Vina de Arroz atau daging yang diperap halia. Hidangan ini diubah masyarakat India.
Wine mula digantikan dengan kuah lain biasanya berasaskan santan. Rempah ratusnya juga ditukar agar kena dengan selera masyarakat setempat. Nama masakan itu juga disesuaikan dengan lidah tempatan, dipermudahkan sebutannya kepada Vindaloo sebelum diubah kepada Vindaloo. Sebagai kesimpulan, semua kaki makanan sudah tentu mengetahui nikmat rasa sedapnya makanan, tetapi jika kita faham bagaimana makanan itu bermula, ia pasti menyebabkan kita merasa bangga untuk memakannya. Sampai di sini dulu. Sekian, terima kasih. Jangan lupa ikuti channel ini dan anda amat dihargai.